Pengguna jalan dan peniaga di Bandar Tawau Sabah menarik nafas lega susulan pembukaan semula petak letak kenderaan di Jalan Dunlop oleh pihak kerajaan negeri. Sebelum ini, pemansuhan tempat letak kenderaan itu sejak tahun lalu telah menyukarkan pengguna selepas ianya dinaik taraf menjadi jalan dua lorong yang baru. Penutupan tempat letak kenderaan Jalan Dunlop itu dilakukan Mei tahun lalu dengan alasan lokasinya tidak sesuai di Jalan Persekutuan. Bagaimanapun, hasil rayuan penduduk dan pemimpin setempat, aduan itu membuahkan hasil selepas mendapat perhatian Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Jinor yang mengarahkan supaya kawasan letak kenderaan itu dapat dibuka semula. Usaha itu disambut baik orang awam dan peniaga yang terjejas di kawasan itu. Terima kasih ya kepada Tuan Ketua Menteri kita yang begitu cepat menangani masalah ini. Ini memang merupakan satu masalah yang kami rasai memang mencecaskan bisnes kita lah di sini. YB Ketua Menteri telah membuat keputusan untuk membuka semula kawasan jalan dalam ini supaya pengguna-pengguna jalan raya dapat meletakkan kereta mereka di sepanjang jalan dalam ini dengan lebih tersusun dan lebih teratur untuk kebaikan semua. Beliau ditemui selepas meninjau kerja-kerja membuka semula tempat letak kenderaan itu baru-baru ini. Sementara itu, kerja-kerja dilakukan dengan membuka pahadan jalan besi serta mengecat petak kuning untuk meletak kenderaan. Kemudahan di laluan sepanjang kira-kira 1 km itu sekaligus memudahkan orang ramai mengunjungi premis perniagaan di jalan itu.